Final TM Piala Malaysia 2022 akan berlangsung di Stadium Bukit Jalil pada Ahad 26 November 2022. Ternyata ramalan final admin betul, iaitu JDT lawan Selangor cuma salah tahun. Tan Cheng Ho anggap Selangor menjadi underdog berdepan Johor Darul Takzim di pentas final Piala Malaysia. Dia mengakui barisan serangan dan pertahanan JDT cukup berkualiti dan menjadi perlawanan sukar di Bukit Jalil. Perjalanan ke final bagi pasukan JDT agak mudah berbanding Selangor. JDT mudah tewaskan PJ City dengan agregat 6-0 di pusingan 16. Bertemu Kelantan juga ternyata lebih mudah apabila JDT menang dengan agregat 8-0 di suku akhir. Di separuh akhir pula JDT tewaskan Sabah dengan agregat 4-1. Berbeza dengan Selangor bawah Cheng Ho yang mudah tewaskan Kelantan United di pusingan 16. Di suku akhir pula Selangor hanya tewaskan Negeri Sembilan melalui agregat 4-2. Separuh akhir paling mencabar apabila Gergasi Merah hanya menang lawan Terengganu melalui agregat 3-2. Untuk rekod kali terakhir Selangor layak ke final Piala Malaysia adalah pada 2016. Selangor tewas melalui penalti lawan Kedah di bawah kendalian Tan Cheng Ho. Admin akan berikan kombinasi terbaik Johor Darul Takzim dan Selangor FC di final Piala Malaysia 2022. Penjaga gol ialah Farizal Marlias tetapi Khairul Azhan juga cemerlang sejak di bawah Tan Cheng Ho. Bek kanan terbaik semestinya Matt Davis berbanding Quentin Cheng yang digelar Trent Alexander-Arnold dari segi bertahan. Bek tengah pertama ialah Syarul Nazim mengatasi pemain muda JDT Feroz Baharudin. Bek tengah kedua ialah Syahrul Saad jika dibandingkan dengan Richmond Ankrah. Bek kiri pula semestinya Corbin Ong tetapi Fazli Mazlan juga pesaing hebat di posisi ini. Midfield pertama ialah Afiq Fazail dibandingkan dengan Brandon Gunn. Midfield kedua ialah Nadzo Insa jika dibandingkan dengan Alex Agyarkwa. Midfield ketiga ialah Muhairi Ajmal jika dibanding dengan Leandro Velasquez. Sayap kanan semestinya Arif Aiman berbanding Head Awong. Sayap kiri pula ialah Fernando Forestieri banding dengan Nur Hakim Hassan. Penyerang semestinya Bersun Da Silva berbanding Herlison Kayon. Perlawanan dianggap sangat penting bagi pasukan Selangor kerana juara Piala Malaysia musim ini akan mendapat tiket beraksi di Piala AFC tahun depan. Menurut kenyataan rasmi Malaysia Football League, pasukan yang akan memperolehi slot kedua ke Piala AFC 2023 hanya boleh ditentukan selepas berakhirnya TM Piala Malaysia 2022. Jika Johor menjadi juara Piala Malaysia 2022, pasukan di tempat ketiga Liga Super Sabah akan ke Piala AFC.